Okey, hari yang ke-6, hari yang memang dah kita orang nak relax. Sebab jarak daripada Kargil ke Senamak tu tak jauh mana. Dalam 90 km ke 80 km akan lalui baliklah ke Zojila Plus tu. Yang kedua. Sebelum kami masuk ke Zojila Pass tu, kami lalu satu tempat nama dia Dras. Kat situ memang pemandangan cantik, cuaca memang elok, panas, kering. Lepas tu kami jumpa satu sungai, memang cantik gila sungai tu, ada bongkar-bongkar ais tau. Jadi semua parking kat situ. Tengok ais tu dah macam seronok gila. Semua macam okey, berhenti, kita main ais lah kan. Dia memang bersih semua dan kita ambil lah minum air dia memang rasa dia tu memang puas hati lah kan. Air memang segar daripada gunung apa semua. Scene tu memang paling best lah. Saya rasa dalam sepanjang trip ni, scene tu memang saya paling ingat lah. Sebab kita main ais, enjoy the scene tu kan, memang puas hati lah. Best. Dari Himalaya ingin mengucapkan Selamat Hari Raya! So kami akan lalu Zojila Pass lagi tapi kali ni weather cantik, dengan view pun cantik. So kami tak expect pun apa yang akan kami lalui kat Zojila Pass nanti. So kita tengok lah. Nak balik ni kita nak pergi ke Senamak ni, kita lalu ke Dras balik yang masa mula kita kena snowstorm tu kan. Surprisingly jalan dah cantik. Dah tak ada ais kat jalan raya lah. Gunung pun dah start melting, tapi putih semua tempat lah. Yang ni memang proper punya time untuk ride lah. Boleh dikatakan alhamdulillah smooth, tak ada halangan. Sampailah kita sampai kat checkpoint yang mula-mula kita check in, kita register tu, kita nak kena check out lah kan. Sampai kat situ terkejut, banyak lori banyak beratur tengah standby nak turun daripada Zojila punya gunung tu. Yang Zojila punya gunung tu yang bahaya tu, sebab dia punya jalan tepi-tepi tebing. Kita orang terpaksa percepatkan kita punya preparation, check out, register dengan AMI tu semua. Kita terus tak cerita banyak, terus ride turun ke Senamak. Time ni lah yang agak cuak sikit sebab kita tak tahu apa kondisi jalan tu kan. Masa naik lain, turun confirm lain ni. Pada hari ke-6 itu waktu kita balik nak lalui Zojila Pass. So kita lalu balik laluan yang sama, di mana kita lalu balik jembatan yang first day kita lalu, di mana pada hari first day kita lalu tu jembatan tu agak kabur sebab kita nampak banyak salji macam ribut macam tu. Tapi kali ni balik alhamdulillah perjalanan sangat cantik, indah, terang. Saya sangat happy lah waktu tu. Rasa bersyukur sebab masa pergi rasa risau-risau semua tu, dan balik ni alhamdulillah clear jalan. So happy lah. Boleh tahan jugalah hari yang kedua tu sebab masa hari pertama Zojila Pass buka, satu laluan saja kiranya daripada Srinagar ke Lake. Tapi kali ni bila kita on the way balik tu,
dua laluan buka. Akhirnya daripada Srinagar ke Leh, Leh ke Srinagar. Jadi banyak juga dugaan kita orang kena harungi dengan orang-orang driver lori. Lori terlampau banyak, so jalan pula makin kecil. Kita turun tu still dalam 10 ke 9,000 kaki kat tau, tepi tebing. Jatuh tu boleh dikatakan 50-50 lah, memang tak dapat diselamatkan lah, boleh cakap lah, sebab kita boleh nampak betul-betul literally atas awan, nampak putih-putih kabut-kabut gunung tu kan, boleh nampak. Lori ni pula, dorang punya attitude agak rough, dorang ni pun rushing, dorang nak cepat, perjalanan dorang jauh. Ada satu part tu yang saya rasa agak saya tak boleh lupa kat lah. Saya lead mereka ni kat belakang. Ada satu time tu saya berkomunikasi dengan satu lori ni, ada miscommunication dengan lori yang belakang ni. Dia terjah saya daripada bahagian sana. Jalan kecil, saya jatuh kat tebing ni. Nasib baik saya lekat kat selut tu, dekat selut pasir tu kan. Dekat kat situ saya ada dua choice, sama ada saya digilis dengan tayar dia ataupun saya jatuh ke tebing. Tapi disebabkan ada pasir selut tu, saya sangkut kat situ. Saya terpaksa bertahan dengan motor yang jatuh. Itu saya tu dekat 5 minit, 6 minit dekat dalam itu untuk tunggu yang lain sampai. Tapi jalan tu memang intens, lori semua tak kasih can. Mental kena kuat lah. Kalau saya ingat itu dah cuak kat lah kan, nak cakap pun tak berani. Tapi yang tu memang dia bagi saya, orang kata salam perkenalan yang terakhir lah before saya turun pada Zojila tu. Okay, hari ke-6 tu perjalanan kita dah lepas Zojila, so kita akan menginap satu malam dekat Sonmak, nama tempat tu. So based on Raja Susrina punya information, kita dah tengok dengan offline map, kita ikut je. So kita dah ikut offline map tu, jalan masuk ke dalam dan tiba-tiba kita tengok offline map tu dia suruh terus. Tapi masalah sekarang, dekat jambatan tu dia tak ada jalan. Maknanya dia satu jalan mati, tapi dia ada side kita nampak lagi satu jalan. So kebetulan ada orang-orang kat situ, dia beritahu sebenarnya benda ni dah terjadi pada bulan 11 hari tu. Ada satu tanah runtuh, so jambatan tu pun runtuh sekali. Dia kena report. So kita orang agak confused, macam mana kita nak pergi tempat ni? Kita pergi dulu, kita recce, maknanya kita tengok jalan tu boleh guna tak. So Momo dengan Share turun bawah, lalu sungai tu, kita naik balik dan teruskan perjalanan kita untuk ke camp tu. Tapi masalahnya bila hampir sampai camp tu, ada lagi satu obstacle di mana ada satu salji runtuh macam slide, tebal lah. So kita still tak boleh lalu. Tapi nasib baik dekat situ ada satu polis tengah tunggu. Saya dengan Syekh tanyalah dia, macam mana kita lalu tempat ni? Dia kata sebenarnya ada jalan yang lain yang boleh lalu, tapi tak diberitahu. So sebab kita tak tahu kan, kita ikut je offline map tu. So Momo dengan Syekh terpaksa melintasi salji tu. Kita tolak motor kita sampai ke camp tu dan kita bincanglah dengan orang camp tu. Tapi masa tu agak emo sikit sebab kita dengan penat sebagainya. So percakapan kita kepada orang pun macam nak marah. Lepas tu dia tanya kami nak makan apa. Kami cakap ada apa. Nasi pun kami tak mau. Lepas tu dia cakap ada Maggi. Okey lah Maggi. Pas siap Maggi tu, kami makan. Sedap gila bang. Macam ni.